Iya, bisa nih. Iya nih. Ada nih. Ada nih. Pintar dia. Stop. Astaga. Nah, udah. Iya. Satu, Iya. dua, tiga, empat, lima. Aduh, sampai. Tuh. 2, 3, 4, Tukang itu. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aduh, capek. Ada satu lagi, satu tangan. Satu tangan rumah. Mana tuh? Tunggu aja di rumah ini. Tangan. Dua. Itu betul. 3, 4. Gagawin ini contoh. Oh, sit up nama aja, Bang. Sit up nama. Buat, angkat. 1. Iya. Sini tangan dari sini, gini. Gini tangan dari sini. Gini tangan dari sini. 1. 2. 3, biar suspek. 4. 5. 6. Ya udah. 8. Biar suspek. Ayo cepat. 9. 10. Udah. Ya. Udah. 11. Suspek. 12. Udah mampus lah dia. 13. 14. Yang dekat deh, dah. Iya, iya memang. 16. Angkat. Iya. Alah. Nah. 17. Alah. Aduh, angkat lagi. 18. 19. 20. Ya Allah, udah. Alah. Alah. Aduh. Sampai. Gimana guys? Sampai. Ya. Gimana guys? Sampai. Alah. Alah gak bisa lagi diri guys. Emak. Apa? Oh, tangan di sini. Di sini tangannya. Angkat. 1. Angkat lagi. 2. Alah. Coba buat lagi tangannya. Udah jalan tuh. Udah stop.